Okey, kita buka pada sesi soal jawab. Kita kalau ada soalan di di luar sana, boleh ajukan soalan tu di TikTok saya. Kita mulakan dengan soalan di studio dulu. Silakan. Dekat sikit. Datuk, ada beberapa orang tanya soalan berkaitan dengan isu syarikat dia terlibat dalam membantu sekolah panikula mendapatkan dana baru-baru ini. Jadi ada yang teks untuk tanya pandangan Datuk lah. Jadi apa pandangan Datuk berkaitan dengan isu ini? Syarikat dia itu bukan hanya sponsor persembahan ni? Ya. Event. Secara jujurnya saya menyokong penuh lah ketetapan yang telah dibuat oleh jemaah kabinet berkaitan dengan isu ni dan untuk makluman semua, mesyuarat jemaah menteri baru-baru ni telah bersetuju mengekalkan garis panduan sedia ada, antara lain menggariskan aktiviti sumbangan dana kepada sekolah tidak boleh memaparkan dan mempromosi minuman keras di premis sekolah. Pada masa sama, mesyuarat jemaah menteri juga mengambil pendirian untuk memberikan pertimbangan kepada sekolah Banekula menerima sumbangan dana melalui lembaga pengelola sekolah LPS dan yayasan seperti mana yang telah diamalkan sejak beberapa pentadbiran dahulu. Ini bukan baru tuan-tuan, daripada dulu lagi. Zaman Muhyiddin pun sama juga. Jadi zaman PAS, zaman bersatu di dalam kerajaan persekutuan, masa itu tak ada pula kita dengar dia orang ni bising-bisingkan pasal isu ni. Sebenarnya dah lama dia orang amalkan tuan-tuan. Selain itu, jemaah menteri juga turut menegaskan bahawa penganjuran aktiviti melibatkan jenama minuman keras tidak boleh melibatkan pelajar Islam. Itu penting. Kena jaga sensitiviti umat Islam. Dalam isu ni, saya selari dengan pandangan yang berhormat Menteri Pendidikan, di mana pihak kementerian mengalu-alukan usaha sekolah untuk menganjurkan program dan mendapatkan sumbangan bagi tujuan pembangunan. Tetapi pihak sekolah harus lebih peka dan sentiasa mematuhi apa yang telah digariskan dalam surat keliling ikhtisas bilangan 3 tahun 2018 mengenai larangan sumbangan daripada syarikat minuman keras. Itu kena hormatlah apa yang telah pun ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan. Surat keliling ikhtisas bilangan 3 tahun 2018 ni secara jelas melarang sumbangan yang melibatkan hasil aktiviti perjudian, rokok, dadah, minuman keras dan seumpamanya yang boleh menjejaskan perkembangan potensi murid dari segi intelek, rohani, emosi dan juga jasmani. Sebenarnya dalam isu ni, apa yang terjadi di sebuah sekolah Cina di Sepang, Selangor ialah disebabkan wujudnya persepsi silap yang mendakwa syarikat arak dan rokok menyalurkan dana terus kepada pihak sekolah Cina tersebut. Realitinya, penajaan kepada konsert sebenarnya yang berlaku ataupun event di sekolah tersebut adalah penajaan syarikat arak berkenaan, dan event ataupun konsert ini adalah anjuran Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG sekolah berkenaan dan juga lembaga pengelola sekolah yang buat. Syarikat arak yang disebut dalam isu ni adalah pihak yang menaja event saja. Atau konsert di sekolah tersebut, bukan sumbangan kepada sekolah tersebut atau mana-mana sekolah Cina yang lain. Ini kena fahamlah. Kutipan sumbangan melalui event ataupun konsert ini adalah dari sumbangan ibu bapa, ahli perniagaan, orang perseorangan, persatuan dan sebagainya. Semua kutipan ini akan digunakan untuk menambah baik dewan sekolah yang telah wujud sejak 30 tahun yang lalu. Jadi sebagai seorang Islam, saya memberi sokongan kepada semua pihak yang mendukung apa sahaja usaha untuk pastikan sebarang perkara negatif tidak mempengaruhi para pelajar dalam sistem pendidikan di negara ni. Tetapi perkara ni janganlah disebabkan oleh agenda politik ataupun sesuatu kepentingan peribadi pula. Bila kita berkuasa dan diberikan amanah untuk mentadbir negara, kita tidak pernah pun
jadikan perkara macam ni sebagai isu. Tapi bila sudah tiada apa, kan, apa kuasa, tak ada kuasa, tak ada jawatan, eh, kita mula cari peluang, eh, dan memberikan kecaman dan bina persepsi negatif, eh, kepada apa yang berlaku. InsyaAllah, yakinlah, eh, dengan semua kepimpinan Islam dalam negara kita ni, termasuklah ketua negara kita, Kebarulia Mahamudis, daripada Kebarulia Tuan Agong, Perdana Menteri, Menteri-Menteri Kabinet, Mufti-Mufti, tokoh agama dan lain-lain pemimpin Islam. Mereka akan jaga dan melindungi Islam di bumi Malaysia, insyaAllah. Ha. Sebagai orang Islam juga, kita perlu menjaga hubungan antara kaum. Eh? Bangsa lain, eh, agama lain, eh, seperti mana yang diterapkan oleh ajaran Islam. Eh? Ha. Jadi semoga sebarang masalah atau kekhilafan yang timbul dapat diselesaikan dengan cara baik dan lebih berhikmah, insyaAllah. Okey, ada soalan lain? Datuk, berkaitan dengan isu yang sama, yeah, gerakan sudah merajuk dan dilihat tidak teragak-agak untuk keluar daripada Perikatan Nasional apabila ditegur oleh PAS. Jadi apakah pandangan Datuk dalam perkara ini? Baguslah kalau gerakan tu dah mula sedar siapa tu PAS lah. Lagi cepat dia orang keluar, lagi bagus. Lagi cepat kita bungkus Perikatan Nasional ni. Eh? Bab isu gerakan ni, bagi saya lah, eh, bagi saya, PAS pun janganlah nampak kasar sangat, eh, dekat gerakan ni. Eh. Kan kau adik-beradik sekarang ni. Eh. Nanti gerakan merajuk, eh, siapa yang susah? Ni ada satu parti je yang tak gerak dan tak makan. Kalau dia orang tak boleh, tak makan. Dan dalam isu ni, saya tak mahu komen lebih-lebih lah. Sebab ini urusan rumah tangga dia orang ni, tuan-tuan. Kedua-dua pihak yang bertelaga ni pun adalah antara pelakon terkenal dalam dunia politik Malaysia. Sebelah pihak ada kemahiran menunggang agama. Sebelah pihak lagi asyik jaga survival parti sendiri, di mana kalau tak bergerak memang tak makan. Tak apalah, bagi masa mereka ni berfikir, tuan-tuan, eh, biar ketua perangan PAS Fadli Syari dan timbalan presiden PAS, eh, Tuan Ben Tuan fikir kenapa isu ni jadi panas sekarang, dan paling penting, kenapa isu ni tak diperjuangkan selama PAS berada dalam kerajaan selama 33 bulan lama tu. Presiden gerakan juga kena fikir, eh, sebab apa PAS melalui Ahmad Fadli Syari beria sangat nak singkirkan gerakan hanya disebabkan isu ni. Perkara boleh bawa bincang, tapi mereka lebih suka bergaduh. Nak bawa macam mana, kan? Sebenarnya, tuan-tuan, PAS dah guna pelbagai cara untuk singkirkan gerakan ni, eh, tetapi gerakan ni tak ada rasa malu, tuan-tuan. Muka tembok, eh, kulit buaya muka dia mana. PAS juga cuba pulaukan dia orang boykot, eh, pun mereka masih buat muka tebal, kan? Kalau saya, saya pun malu apa yang berlaku dekat apa ni, mana tu ni? Sungai Bakar, kan? KKB pun kena lagi sekali. Jadi inilah peluang keemasan PAS untuk singkirkan gerakan yang mana bagi mereka gerakan ni dah jadi liability. Hanya isu ni saja yang boleh singkirkan gerakan. Itu pun kalau gerakan dapat rasa lah, kan? Kalau dia tak boleh rasa juga, tak tahulah saya nak cakap apa, kan?